Oh, hijau. Merah. Rabu. Biru. Betul. Ya, itu tak. Ikan tu air atau? Viewer itu. Oh, lawa. Oh, dia air. Oh, mau dia lu. Boleh tak? Ha? Naik, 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 naik. Oh. Hari ni sini ada 2 ekor guys. 2 ekor kita boleh. Ni kita nak berubah tempat. Kita nak cari lubuk-lubuk baru, nak tengok ikan setara mana, comel setara mana. Sebab lain-lain tempat lain-lain, ia lain sikit. Ikan tu ia lain sikit, ikan sini lain sikit. Pergi. Mana? Wah, aku berat mamak eh. Mak turun lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ni dalam ni ada ni. Tu tu. Ha kak. Nak masuk sana kot seterah. Eh banyak lah nak ikan. Ada. Oh hawa. Barang orang cara sini. Ada. Ambil. Eh tu. Belum nak sawit lagi kan lagi.
Tak tu, tak tu. Ada, ada, ada. Tiga bawah. Panjang. Oh, tu. Oh, tu. Korek. Pak Karing. Saya tengok Pak Karing tak? Pak Karing. Aduh, Pak Karing. Nak kasi mana, Pak Karing? Ni Pak Karing, eh. Pak Karing itu tak main. Ada je peminat je. Tapi bukan hari ni. Ada? Hari ni ada dua orang joki. Jadi kita relax sikit hari ni. Bagi joki ni. Joki tu. Mei, Pak. Allah, Allah. Saya ada buih terus tengah hari ni. Keren, ada buih dah. Mana? Boleh? Macam dulu. Puk-puk kering. Dah hiya sikit lah. Fimeh? Ada lah. Iya, iya. Malah tunggu, malah tunggu, kena tunggu. Lepas sejoki. Mana? Oh, situ. Telur orang tu? Oh, boleh. Gedah lah. Eh, bakar. Bakar tepi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Oh, mari. Mari. Lalu kau tu. Semak lagi kat kilat pun. Haa, dekat. Oh, boleh tau. Oh, tak apa kilat. Eh, aku nak turing. Nak apa? Aku nak lanjut sikit, bang. Nak apa, eh? Aku nak lakon gitu lah, kawan jang. Haa. Takkan kau tak tu. Bismillah. Anak muda. Ya. Ada. Oh. Comel. Kasut. Iwan ni comel. Nak tak supik dia? Supik ada? Dah rocek. Buang lah ni. Kena ni. Wow. Terlepas lah sini. Bak atuk muda. Ha, ini tu belakang ikan boleh buat belak-belak. Ni beluk ni. Eh. Beluk tu, we makan kecen lah. Boleh? Boleh. Potong. Ambil tak. Ambil tak. Beluk tak. Tuan plastik tak. Tak tukar ni dah. Oh, tu. Mesti nak ikat. Ya, ya. Ya. Besar sikit yang tu.
Ada sing. Oh, anak muda. Boleh? Tak plastik ya? Hari ni anak tak sahut hari ni. Hari ni anak anak rakang hari ni. Tubuh kayu. Pak-pak ye ni apa kayu ni? Tak ada. Female Anna. Anak beluk, anak beluk. Ni parit ni. Tapi air naik ah. Malam hujan lebat sini. Memang dah jahat air naik. Kita dapat seekor main ni. Tapi kita akan cuba lho. Belah kandang ni. Belah kandang ni tak banyak rosak lagi. Fime. Lagi-lagi Fime. Eh, dah lah. Jing, jing. Wah. Aduh, nak tatu. Ah, di sini. Jerilus, jerilus. Nah, over aku nak agak ikan ni nak. Over aku. Allah, Allah. Lupa hiang lah ni. Nak tak suka aku. Allahu Akbar. Dah ni jalan. Tuhlah. Baik. Ya, berkenang. Bodoh. Bodoh. Aduh. Allah. Nak beli ikan seko, ha mak. Tanya orang. Wah, ya. Sini ya. Aku nak berlari ya. Sebelah mari. Ya tu jalan jinjek. Jinjek kayu. Kayu kecil kan? Kayu. Kayu pun gelang. Tak tengok gear awak je. Sok gede buat tanu. Patuh. Oh, telah kau. Oh, gagah. Ni orang panggil amat gagah kan? Aku nak gigit nyuruk. Itu dah alam lah. Oh, alam lah. Kena gigit. Eh ni, aku beki kayu kan? Eh, mak. Ha. Ikan ringga. Beri. Oh. Oboh. Hei, ayo sini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Nak pergi dengar tak buat air dalam. Tak apa lah. Kita main belah-belah ni dah. Belah ni dah. Oh. Lagi. Dapat seko sini. Tapi puas hati. Ijaz solid. Ijaz solid kat ni. Joki dah lalu ni tu. Allah. Tak nak lalu ni sini. Dah. Kat tadi ni. Kat lutut ke?
satu. Kalau utuk ni tengok eh. Oh. Wah, dah jalan. Lagi belocak. Eh, tak boleh. Lecoh. Jadi jangan lecoh sama pergi jumpa Pakding. Dah jadi dah. Jangan, buang lipar. Lipar aku lekat ni. Pal. Ah, ambil yang sebut eh. Tak berapa. Eh, nak lagi lagi. Tinggal. Okay, okay. Ya, ha. Kau bodoh kat lutut tak percaya. Jiruk dah. Solid. Muka boleh. Tangan-tangan lah. Rok mu lepas lak. Solid. Cahak pipi je. Pipi tebal. Ni ada kot ekor ni. Kasih belagak dia. Terbuang ni. Ekor dia cari. Kau cari. Oh ya. Tapi yang kau ambil je lah. Kali solid kok. Ya, ada. Apa kita ambil mula tau. Kita ambil mula tau. Lepas lu. Hei. Lepas lu eh. Lepas ni. Ting. Fime. Ini belang. Naik. Sama tini ni. Fimi. Kau main go. Sama pula. Kan anak odi. Sama. Kecik ni tengok. Main alat dah. Baru son ni. Ambil tak sih? Ayuh hau. Apa? Nak order? Cik eh, so ni. Terlepas kan ambil mu. Eh tu. Somme. Makan tu. Apa? Nak tak eh? Sang? Ambil eh. Kau cari eh? Mana? Ada. Ada. Ni toh. Ni sain. Sain mana? Hasma. Oh ya, Hasma. Tu celo batu. Kata ubik dah. Ada ke barang ni? Ini tak boleh lah kan? Mak, boleh tak?
Ada telur di buih ni. Ya ada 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 ada. Ada ada ada. Apa? Ah, tu tau. Ni ni. Apa? Apa? Tu. Bawa hang. Bawa buih. Eh. Oh, lagi bawah ni pula. Bawah ni. Oh, tu tak tuan. Oh, tuan. Dua taki. Oh, tuan. Dari ku akang. Oh, ikan ku buruk. Pahal. Pahal, sang. Pahal, lit nung. Kak guru, ia sekat sini saya tak? Hmm, ya, tak akan nang. Ya. Kita ambil ia minggu depan. Dia gemuk sikit. Di depan anak ni. Hah? Di depan anak ni. Benda? Dia tinggal anak-anak. Oh, labu. Oh, labu. Abang kita okey, kita okey. Okey. Ikan ikut ya. Oh, ini. Oh, buih kok. Oh, mak. Oh, ya ha. Spekum. Spekum. Kita pergi ke Syam. Oh, boleh lah. Oh, nak rasa. Wuhu. Tempat yang sama? Haa. Rasa. Oh. Sekejap, sekejap, sekejap. Aku tunjuk. Rasa. Wah, ya haa. Speed day. Sekejap, sekejap, sekejap. Mana? Mana ni backing? Oh ya hak. Oh speed tee. Ni nak main orang itu sampai. Oh. Oh. Oh speed track. Eh, pasu dia. Mak cerahkan tak pasu? Memang nampak ikan lari. Sang kambek saya. Ah, oh, boleh. Ikan lari. Sepasang. Nampak tak? Ya. Abang pergi ikan apa lah? Tak lebih ya? Gas. Oh, rasa tinir beko ni. Kita ambil belaka. Kita ambil belaka! Memang merek di Boston. Oh, tu, okay. Tu, tepek yang. Oh, ada jagung. Ni. Ada jagung. Oh, wani boleh ni, waktu boleh. Dua-dua mantap. Mantap. Mantap kali. Mantap kabe. Mantap kali dia. Cuk nothing. Oh, pelepah ni, Mak. Pelepah. Ada boleh tak kali nothing? Ada, ada boleh. Boleh. Macam speed day, yuk. Sini yuk. Apa maksud speed day? Ya, kereta. Ya, karbohidrat. Capur dengan... Awing now, wait. Oh, guys, guys.
Mantap guys. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, tujuh, lapan. Lele. Lele, lele. Biar makan ikan cana. Paksanya. Nak pergi terpaksa pak lagi. Video ni je sejam lagi. Sekejap lah. Mari kita pergi setepak lagi. Dah eh, bang awal dah masalahnya. Videografer kita, ya Allah. Tiga kali pergi gerak rumah, dah orang bangun. Ingat tak ada aktiviti. Wow, memang wasak dah malang, memang tak ipun malang. Oh, wow, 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 wow. Biru. Tada. Ha. Ya bang, ya bang. Memang mak. Ibu besar, bapak besar. Besarnya. Wah. Wah. Apa dok geng? Oh, apa geng? Ni geng. Cik Omeng seorang. Oh. Pasang. Eh, mana tu? Plastik. Habis sebut. Aduhlah, besarnya. Mana yang ganah nak air sini? Sama-sama besar orang. Oh. Wow, hijau. Okay, ni hasil hari ni. Hasil hari ni sain kat alik 5 ekor. Sini dia apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, boleh 19 ekor hari ni. 19 ekor eh. Kita rendang dulu. Biar tenang-tenang dulu. Letak kaning. Oh, 19. 21 ekor. Ni hak speed tail tadi. Haa, speed tail tadi. Haa, nampak tak ekor dia bujur sikit. Tak tahan nak tengok colour je. Terawak je flare dia sekali. Ni dari video-video nombor 1. Ni apa?
Gayang, gayang. Air putih ya. Air putih jadi gayang gini. Ini kan fighter. Pak Eko. Fighter. Ini kita asing dulu. Dan ini ada ibu. Ini kan video yang kelima. Flare juga dalam ni bang. Tak nak. Pak. Ni kan hot video nombor 1. Okay, tu je boleh tunjuk. Selebihnya kalau nak tengok dia flare boleh tengok di TikTok. Di TikTok kita. Mana Syadang 96. Yeah.